Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan penanya berkata saya ada beberapa kemuskilan berkenaan dengan maksud hadis ini, iaitu hadis Nabi bersabda innallaha la yajma'u ummati atau qala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala dalalatin. Hadis riwayat Tirmizi. <coughs> hadis ini bermaksud sesungguhnya Allah tidak akan menghimpunkan umat aku atau baginda bersabda umat Muhammad di atas, ke atas kesesatan. Kemudian soalan pertama, maksud tidak menghimpun dalam matan hadis itu adalah merujuk kepada tidak bersatu dalam hal-hal kesesatan. Betul kan Ustaz? Ya, betul. umat Nabi SAW mustahil akan bersepakat menerima sesuatu perkara yang sesat. Mustahil akan berlaku. Dengan hadis ini juga, para ulama menjadikan dalil sebagai ijma' merupakan satu perkara yang bila umat Islam telah sepakat, ulama Islam, ulama umat Islam telah sepakat dalam satu perkara maka perkara itu merupakan kebenaran yang pasti berdasarkan hadis ini kerana mustahil kalau perkara itu salah mustahil umat uh, ulama umat Islam akan sepakat mustahil maka dengan hadis ini wujudnya salah satu daripada dalil uh, syariat iaitu ijma'. Ha? yang kedua siapakah golongan yang di, yang dipelihara Allah agar mereka sentiasa terpelihara dari sebarang kesesatan tersebut ustaz <coughs> Golongan secara umumnya kita boleh kata yang terpelihara adalah golongan ahli sunnah wal jamaah secara umumnya namun perinciannya tak tak seperti itulah umumnya ahli sunnah berada di atas kebenaran yang yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala namun perinciannya dalam ahli sunnah itu pula ada perbezaan ada pula selagi dia nama manusia dia sekalipun dia dalam ahli sunnah wal jamaah maka dia tidak sunyi dari unsur kadang-kadang kita berlebihan dalam sesuatu perkara kita bersikap pertengahan dalam perkara yang lain kita bersikap cuai dalam perkara yang lain ada pula orang lain dalam ahli sunnah Uh, sedara kita juga yang mereka berlebihan dalam satu perkara, pertengahan dalam satu perkara, bersikap cuai dalam satu perkara yang lain. Ada pula sedara kita ahli sunnah yang lain, uh, berlebihan dalam satu perkara, pertengahan dalam satu perkara cuai dalam satu perkara maka tugas kita di dalam keluarga ahli sunnah wal jamaah ini adalah saling nasihat, menasihati, berusaha menerangkan kebenaran apa yang kita faham. Mudah-mudahan sedara kita yang pada anggapan kita mereka itu melampau dan telah begitu ekstrim agak kendurkan sedikit atau kembali kepada jalan sebenar berdasarkan huraian yang disampaikan oleh saudara dia juga maka demikian juga kita kita menilai huraian dari saudara kita yang lain kalau kebenaran di pihak mereka maka kita mengikut ikut mereka tetapi masalah yang berlaku di kalangan masyarakat ahli sunnah wal jamaah pada hari ini timbulnya golongan ekstrem yang mereka merasakan kebenaran itu di pihak mereka sahaja mereka merasakan sunnah itu di pihak mereka sahaja mereka merasakan pemikiran yang mewakili ahli sunnah itu di pihak mereka sahaja adapun orang yang berbeza dengan mereka bukan ahli sunnah mereka itu ahli bidah itu masalah yang kita ada tapi sekarang ini yang menyebabkan umat Islam semakin berpecah, semakin berpecah. Itu masalahnya. Sedangkan sepatutnya kita, semua kita telah sepakat meletakkan Al-Quran dan Sunnah sebagai rujukan kita para sahabat Nabi, golongan yang paling paling istimewa dan terbaik kefahaman mereka. Kemudian perbezaan-perbezaan yang datang selepas daripada itu, hendak, hendaklah kita berusaha untuk menanganinya dengan cara yang baik. Iaitulah dalam persaudaraan sesama Islam, Ahli Sunnah wal Jamaah. Soalan yang ketiga jadinya jika ada orang yang jelas faham mereka dan amalan mereka menyelisihi menyelisihi manhaj salaf maka mereka itu dalam dalam kesesatan seperti yang dimaksudkan dalam hadis tersebut. Jadinya jika ada orang yang jelas faham mereka dan amalan mereka menyelisihi manhaj salaf manhaj man salaf. Perkara ni agak sukar. Manhaj salaf tu begitu terbuka luas. Apa man maksud manhaj salaf yang kita maksudkan? Apa maksud manhaj salaf yang kita maksudkan? <laughs> itu masalah. sebab tu perkara ini ialah perkara-perkara yang seperti ini bila ditekan-tekankan sangat. Saya bimbang perkara ini sebenarnya menimbulkan masalah di dalam umat. Ke kepada umat Islam. Manhaj salaf apa yang kita maksudkan manhaj salaf? Salaf itu sendiri berbeza pandangan. Hatta dalam persoalan akaib dalam persoalan akidah ada salaf itu berbeza pandangan di kalangan sahabat di kalangan tabi'in di, kalangan atba'ut tabi'in berbeza mereka hatta dalam persoalan akidah apatah lagi dalam persoalan fiqhiyah mereka ya Allah tak tahu nak bagi tahu betapa banyak perbezaan pendapat di kalangan mereka maka apa manhasalah yang kita maksudkan ada berapa ramai orang mendakwa ini manhaj salaf, ini manhaj salaf. Ternyata itu bukan manhaj salaf yang sebenarnya. Mereka sahaja yang dakwa. Kan itu jangan begitu ekstrim. Perkara ini perlu ditangani dengan sebaik mungkin. Tujuan kita mencari kebenaran bukan tujuan kita nak mempuak-puakkan umat Islam ini ini perkara yang sebegini sukar untuk ditangani apatah lagi perkara ini apabila dilontarkan begitu sahaja akhirnya orang-orang awam yang membuat keputusan mereka sendiri akhirnya berpecah orang Islam berpuak-puak orang Islam yang mengaku ahli sunnah itu pun berpuak-puak ada pula segolongan yang yang menambah pula ahli sunnah salafi sebagai contoh ini tak tak menimbulkan apa-apa melainkan perpecahan demi perpecahan perpecahan demi perpecahan itu sahaja kenapa kerana kita sendiri melontarkan perkara yang kita sendiri tidak jelas akhirnya orang awam yang membuat kesimpulan akhirnya berlakulah keburukan dalam masyarakat seperti mana yang kita tengok pada hari ini sebaliknya pada saya sebenarnya semua orang yang mengaku ahli sunnah bila dia melakukan kesalahan kita nasihat kita kita nasihat kita tegur supaya mereka kembali dan teguran dan nasihat kita bukan semestinya orang itu kena ikut. Kerana beberapa kali ada takwilan, ada kefahaman yang lain yang mereka di, diberi kemaafan dengan takwilan tersebut. Wallahu alam. Kemudian saudara sebut di sini maka mereka itu dalam kesesatan seperti yang dimaksudkan hadis tak boleh kita sebut sedemikian. Ha, tidak boleh kita sebut sedemikian. Belum pasti melainkan mereka berada mereka uh, melainkan mereka menyelisih perkara yang telah disepakati oleh kesemua para ulama sedangkan menyelisihiman hasalahf tu siapa-siapa yang kita kata menyelisihiman hasalah apa dia menyelisihiman hasalah tu itu masalah dia ha, tak boleh sama sekali hanya dengan perkataan itu kita mengeluarkan sebahagian golongan aa, dari keluarga ahli sunnah wal jamaah benarkah tanggapan seperti ustaz saya nyatakan tidak benar sama sekali tanggapan sedemikian hanya sekadar satu golongan yang kita kata mereka telah menyelisih manhassalah lalu kita menganggap mereka itu tergolong dalam uh, golongan uh, ancaman hadis berpecah belah apa semua tu tak tak benar sama sekali tanggapan seperti itu adalah tidak benar sama sekali wallahu a'lam